parce qu'ils y vont. Ah, pas oui, c'est. Yo, well, maybe aku tak biasa pun dengan masa yang diambil untuk aku beat Medium Demon. Sebab ni baru masuk fasa Medium Demon ni. Eh, fasa? Ha? Nak NASA? Ha? NASA Uday? Babi, macam ni kau tahu aku nak sebut apa? Bab. What? How? Kau baca? The fuck? Aku dia pakai buku lah. I read you like a book. Ingat main Tekken ke? Ui, babi, Tekken. Nak lawan ni? Tak pernah main. Bahaya Amar. Dia ganas. Eh, aku Tekken eh. Street Fighter aku Platinum. Nice lah. Tekken aku... Tekken aku... God. Okay, ViPriN, nanti aku pergi TV kau. Dah, pergi. Ha? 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 Bapak dia 11 minit aku nak beat. Wow.